Dan sekali lagi kesebelasan utama pasukan Sabah mencari Sadil kepada Taiki Kagayama di sebelah kiri. Taiki cuba mencari larian rakan. Taiki menghantar ke belakang. Cari Umaring Bacok. Tandukan Umaring kepada Taiki. Taiki kepada Badrul. Terlepas dari ke depan. Jaya dipatahkan. Peluang Taiki Kagayama pada ketika ini. Taiki membuat percubaan. Berjaya ataupun terkena Rodney Kelvin. Sudut untuk pasukan Sabah FC kita saksikan sebentar tadi. Amir Azhar berjaya direbut oleh Taiki. Percubaan hantar pendek kepada Taiki. Kembali kepada Sadil. Di tengah kepada Taiki. Saat Park mengeluarkan bola kepada Taiki Kagayama. Taiki lincah pemain ini. Bagaimana Taiki berada di hadapan mencari Amri Yahya. Wilson ke depan mencari Taiki kepada Sadil. Peluang Park ke depan kepada Taiki. Taiki siapa yang ada membuat lari. Selamatkan oleh Ivan. Hantaran crossing. Taiki Kagayama. Mungkin harus dibiarkan bola itu kepada Badrul Bahtiar yang mempunyai momentum larian. Namun selaku striker yang membuat crossing, kita saksikan larian Badrul namun. Gonzalez ataupun Marcos Vales Gonzalez. 1-2 di antara Sadil dan juga Taiki Kagayama. Taiki bagaimana? Mampukah mengatasi pertahanan kanan pasukan KDS? Cantik antara beliau. Ghazali kepada Amri Yahya. Pendek kepada Taiki. Taiki kepada Pak Tesu. Kembali kepada Taiki. 1-2 di antara midfield Pak kepada Taiki Kagayama. 1-2 pendek. Larian yang ke tengah kepada Badrul Bahtiar. Mencari Taiki Kagayama. Peluang bagi pasukan Sabah. Sadil Ramdhani. Kepada Taiki Kagayama. Taiki menunggu larian Sadil. Terlalu laju mungkin di hadapan. Sadil berhadapan dengan Marcos. Kembali kepada Taiki. Taiki membuat crossing ke tengah. Dikeluar ke tengah. Badrul mencari rakan peluang. Amri. Taiki Kagayama. Sepakan Taiki. Agak tinggi pula kali ini. KDAFC. Dan mengeluarkan bola kepada Taiki. Siapa yang dicari oleh Taiki? Ke belakang. Amri Yahya. Amri kepada Taiki. Mencari Sadil Ramdhani. Hantaran menarik kepada Taiki. Tening yang menarik. Cuba mencari. Berjaya dibaca. Taiki. Pendek daripada Taiki. Peluang bagi pasukan Sabah. Badrul Bahtiar. Diselamatkan oleh Ifwat. Flick daripada Taiki. Peluang terbaik. Namun bola kembali. Taiki berada di situ berhadapan dengan Marcos. Namun Taiki yang berjaya untuk mendapatkan bola. Siapa ada memberi bantuan? Rawil Park ke depan kepada Taiki. Kepada kembali buat clearance. Larian daripada Taiki. Cantik hantaran namun terlepas. Berjaya dibaca. Tiada foul kata pengadil. Dan dipersalahkan Kang. Taiki berjaya untuk 1-2 daripada mereka. Cantik. Namun berjaya dibaca oleh Badrul kepada Taiki Kagayama. Taiki mencari Nazirul Naim mungkin. Masih lagi Taiki. Cuba dibayangi Desi namun tidak ada foul kata pengadil. Kurang cermat pula hantaran daripada Taiki. Jang berjaya membaca hantaran beliau. Kepada Taiki. Taiki berkesorangan. Siapa yang cuba dicari oleh Taiki? Mengantar kepada Amri Yahya. Peluang bagi pasukan Sabah FC. Goal! Apa lagi yang anda mahu? Taiki Kagayama. One touch daripada Amri. Percubaan. Zirul kepada Taiki Kagayama. Ilham Amirullah menyelamatkan kis daripada Badrul Bahtiar. Kembali pasukan satu Amri Yahya kepada Taiki. Taiki mencari siapa? Taiki masih lagi Taiki. 1-2 di antara beliau sendiri dikeluarkan oleh Jang. Amri Yahya kepada Taiki. Taiki kepada Sarang Kedah. Terutama separuh masa kedua ini. Cantik. Ara Wilson dipersalahkan Taiki Kagayama ke atas tackle. Buat cutback untuk menewaskan Ra Wilson dan Taiki agak keras rempuh. Sekali lagi Syafiq Ahmad kembali. Taiki berada di situ berhadapan dengan Marcus. Berjaya untuk Taiki melepasi defend kiri pasukan KDA. Taiki mengantar ke tengah peluang bagi pasukan. Tapi yang saya tahu setakat 67 minit 3-0. Kiri Kagayama berjaya untuk melepasi Marcus Vales Gonzalez dan Syafiq Ahmad di sebelah kiri kanan tiang gol pasukan Kedah. Membuat cross ke tengah. Jang Sukwon berjaya untuk Sadil Ramdhani di situ. Terselamat lagi. Gary mendapatkan bola kepada Taiki. Taiki flick Nazirul Naim kepada Gary. Gary kepada Taiki Kagayama. Taiki bagaimana kepada Gary ataupun Gary. Taiki kepada Sadil. 1-2 di antara Taiki dan Ra Wilson. Terlepas Taiki. Peluang bagi pasukan Kedah. Namun berjaya dibaca oleh Jackson. Gerald Gadit dan juga Azad Haras menggantikan Taiki. Pemain bawah umur negara kedua.